Assalamualaikum and good morning everybody. I'm Aisha from Eco Explorers Malaysia. Thank you, terima kasih for joining us this morning. InsyaAllah kami hari ini topik keempat. Topik keempat iaitu Lalat dalam siri online safari kita, siri pertama, topik keempat. Ketiga, sorry. Dr. Raja Zuha kita punya speaker hari ini. Alhamdulillah. Hari tu kita ada challenges sedikit, tapi alhamdulillah hari ini kita dapat buat program ini mengenai lalat dalam siri online safari kita. Okey, saya akan bercakap sepatah dua tentang Dr. Raja Muhammad Zuha, PhD. Dia seorang lecturer, senior lecturer daripada Forensic Science Program, Faculty of Health Sciences, dan seorang research fellow daripada Center for Insect Systematics and Fraser Hill Research Center, Faculty of Science and Technology. Dan dari segi entomology, seorang pakar forensik, Foridae, taxonomy dan bionomics. InsyaAllah Dr. Raja Zuha, insyaAllah saya dapat betul-betul dengan betul dan tepat mengenai Profesor Dr. Raja Zuha dan insyaAllah amat menarik, macam dengan nama forensik saja tu dah macam wah ni macam wah betul-betul selalu forensik tu kita ingat polis, kena ingat kan investigator semua tu tapi forensik ni insyaAllah macam pakar bedah ke tak, saya tak pasti, tapi tanpa meluah masa lagi saya biarkan untuk Profesor Dr. Raja Muhammad Zuha untuk membentangkan tentang kepakarannya dalam siri lalat. Okey, Dr. Raja Muhammad Zuha, silakan. Terima kasih. Okay, terima kasih Puan Aisyah. Okay, terima kasih kepada organizer hari ini. I know this is actually very topik yang agak bukan selalu yang lazim kita dengar. Khususnya apabila dijemput untuk memberikan sedikit syarahan dalam subjek ataupun tajuk mengenai lalat. Dan apa kena-mengena bidang saya, forensik entomologi ataupun sains forensik dengan lalat ni, something yang mungkin nampak agak jauh bidang tu kalau nak ikutkan. Satu mengenai serangga dan satu pula mengenai siasatan berkaitan dengan mungkin jenayah ataupun mungkin tidak. Jadi I really hope that this talk will be not more than 1 hour, but of course I will be delighted, let's say, if you want to get like another platform just to talk about forensic entomology, sebab bidang ni memang bidang yang agak orang kata mencabar, dan juga I have to clarify a bit about the role of flies ataupun lalat ni dalam siasatan forensik. It's not something that people orang kata akan temui setiap kali dalam akhbar ataupun dalam TV, tapi kalau diikutkan bidang entomologi forensik ataupun penggunaan serangga dalam siasatan jenayah ni semakin popular sejak lewat 90-an. Itu pun mungkin disebabkan oleh CSI effect. Siapa yang tengok CSI mungkin ingatlah about Gil Grissom, how he was a forensic entomologist and menggunakan serangga seperti lalat untuk siasat kematian. Tapi kan sebelum sorry Dr. Raja Zuha, thank you for the explanation. Alhamdulillah kita lebih clearer about it lah. Tapi don't worry, kita ada lebih kurang sejam dah, 55 minit tu, cuma nak ingatkan kita punya audience ni, sebab ini akan naikkan kepada YouTube, channel YouTube kita. Tadi memang ada semua audience tu memang ada kanak-kanak, ada remaja, ada dewasa sebenarnya. So feel free lah kalau nak buat interaksi whatever in any way untuk level yang berlainan. Memang kita nak mengalu-alukan, menggalakkan anak-anak kita supaya lebih observant tentang dunia their nature world around them. So don't be shy, please carry on with anything and everything. Kalau terpaksa kita buat lalat 2.0 kalau terpaksa, insyaAllah. Okay, right. We'll do it. But but if anyone, you have any questions whatsoever, I'm trying to do this interactively. So for those who currently on the
Google Meet, you can just ask the question through the chat, so you boleh tanya ataupun type apa-apa soalan, dan juga mungkin saya sendiri akan bertanyakan soalan kepada anda berkenaan dengan apa yang anda tahu mengenai lalat. Okay, jadi sedikit sebanyak mengenai latar belakang saya. Sebenarnya sebelum ni memang kalau diikutkan saya tidak pernah mengimpikan untuk mendalami bidang lalat. Okay, sebab ia satu yang orang mungkin rasa lalat ni sesuatu yang tidak begitu popular. It's not a very popular insect anyway. Mungkin kalau tanya you all semua ni, okay, I nak tanya soalan sebelum I explain about my background, everything semua tu. So mungkin boleh tulis dekat chat box tu, apakah haiwan kegemaran anda? I nak tanya yang tu dulu. Boleh tulis dekat situ, you suka kucing ke, you suka anjing ke, suka harimau ke, apa, you boleh tulis dekat situ. Apakah haiwan ataupun animal of your interest, apa yang anda suka? Boleh tulis. Saya suka kucing, saya suka ikan paus, boleh tulis. Sila. I bagi masa mungkin dalam few seconds lah. In the meantime, cat. Okay. Why saya memang suka cat. Hopefully there's no one here allergic to cat. Okay, siapa lagi yang mungkin berminat untuk berkongsi haiwan apa yang disukai? Okay, so basically apa yang saya cuba sampaikan, mungkin boleh dikatakan serangga ni bukanlah orang kata the top 10 list of animal that people would love, except for few people like myself ataupun some of the entomologists ataupun maybe naturalists yang suka pergi ke hutan-hutan untuk mengambil gambar dan melihat kecantikan rama-rama, kupu-kupu dan juga kumbang. Jadi sebenarnya boleh dikatakan tak ramai yang suka ataupun gemar melihat ataupun menggunakan serangga ni sebagai subjek utama haiwan kegemaran mereka. Tapi ada setengah penyelidik ataupun sebilangan besar penyelidik yang ada di universiti ataupun di institusi pendidikan, mereka memang menggunakan serangga sebagai subjek kajian. Kenapa? Ada yang suka penguin. So this is actually something yang very interesting. Okay, so betul atau tidak, serangga is not in the top 10 list of favorite kind of animals, porcupine, panda. So I think there's a lot of a different type of animals. Then I would say that mungkin lalat is not even in one of the top 20 list, perhaps, or perhaps in the top 100. Okay, but I hope after this talk you will be looking further into what can we know about flies, okay, and then bagaimana bidang penyelidikan saya di universiti telah mengubah persepsi mengenai serangga seperti lalat. Okay, sedikit mengenai latar belakang saya. Sebenarnya seperti yang Puan Aisyah telah terangkan tadi, memang betul saya sekarang adalah penyelidik dan juga pensyarah kanan di UKM. Tapi mungkin ramai yang agak keliru kenapa seorang pensyarah sains forensik ini tiba-tiba berminat untuk mengkaji mengenai lalat. Di dalam bidang saya sebagai saintis forensik ataupun penyelidik dalam bidang sains forensik, saya gunakan lalat ni sebagai salah satu subjek kajian kerana dalam sains forensik serangga boleh digunakan untuk menentukan waktu kematian, di manakah mayat dipindahkan dan bagaimana kematian boleh berlaku. So it's actually a very interesting area. And my interest, as explained by Puan Aisyah, is basically in one group of flies yang mana mungkin you akan tengok selepas ni, it's so unique that perhaps you basically you're not aware of it actually exists in the surroundings or around you basically. Okay, so apart from that, I do teach a lot of subjects in forensic entomology and subjects related to flies, subjek berkaitan dengan lalat di UKM, di UM dan juga di UCSI University. And previously I was appointed as an adjunct senior lecturer at Murdoch University Australia. So this is actually something that allow me to share more about flies, and also to, even for me, I am still learning about flies. I can't really say that I can understand 100% about flies. So that's why I have to learn about them. Okay, so boleh katakan ilmu yang I ada ni memang tak cukup untuk faham mengenai apa sebenarnya lalat. So
in terms of serangga seperti lalat ni sebenarnya untuk bidang yang telah saya dan juga beberapa ahli penyelidik, rakan penyelidik saya di Universiti di UKM, kami menggunakan lalat ni sebagai satu model yang boleh memberitahu ataupun menyiasat tempoh kematian. Okay, so dengan menggunakan serangga seperti lalat ni, kita boleh tahu bagaimana mereka ni penting dalam satu siasatan jenayah ataupun kematian. Tidak membabitkan manusia sahaja, ia boleh digunakan terhadap kajian untuk mengetahui berapa lamakah haiwan ni telah berada di persekitaran dalam keadaan yang mati. Jadi ia adalah satu bidang yang agak mencabar dan unik dan memerlukan kepakaran yang sangat spesifik. So disebabkan oleh demikian adalah penting untuk seseorang ahli entomologi ni mengetahui bagaimana untuk mengenal pasti serangga, apakah serangga yang biasanya penting dalam siasatan forensik. Dan selain itu saya juga ada membuat kajian mengenai lalat yang dikenali sebagai lalat forid ataupun dari family Foridae. Ia adalah kumpulan lalat yang I think for me it's actually kumpulan yang paling complicated, kumpulan serangga atau kumpulan lalat yang paling sukar untuk difahami kerana mempunyai kepelbagaian morfologi yang sangat ekstrim. Dan juga ditambah dengan yang mana saiz lalat ini juga adalah saiz lalat yang paling kecil di dunia, dan saiz yang paling kecil pernah direkodkan adalah 0.4 mm. Kecil tu. So macam mana nak tengok lalat yang kecil ni? Essentially it exists all surrounding. Dia ada dekat dapur, ada dekat you punya makanan. And secara tak sengaja, every day people actually accidentally, secara tak sengaja tertelan telur lalat ni dalam makanan. So perlu berhati-hati. But I will explain to you macam mana nak mengecam ataupun mengenal pasti lalat ni kemudian. Okay? So apa yang saya cuba sampaikan pada hari ni lebih kepada apa yang saya tahu mengenai lalat. Like I said, I don't understand everything about flies, so that's why I have to research on them. So bukanlah pakar di bidang lalat sebenarnya, sebab saya masih mempelajari mengenai lalat melalui penyelidikan dan juga melalui kes-kes forensik yang biasa dihantar ke makmal kami untuk siasatan. Jadi ini adalah sedikit banyak skop bidang penyelidikan saya di bidang entomologi, khususnya berkaitan serangga seperti lalat. Tapi sebelum kita nak tahu apa dia mengenai lalat ni, kita try orang kata mengembara masa, kita time travel. Okay, sebab saya betul-betul nak tunjuk macam mana lalat ni sebenarnya telah memberi kepada kita penemuan saintifik yang terbesar hingga memberikan impak kepada manusia. Bukannya calang-calang lalat ni. So ingatkan lalat ni jumpa dekat sampah aje. So actually lalat ni benda-benda yang suka berbusuk. So it's actually not important for us. So I will try to change your perceptions about the importance of flies in the scientific discoveries throughout the time. So kita time travel, okay, menjelajah masa, okay, time travel, dan kita akan pergi ke tahun 350 sebelum Masihi dan berjumpa dengan seorang ahli falsafah yang terkenal pada waktu itu, Aristotle. He's a Greek philosopher. Aristotle ni sama macam anda semua. Dia suka alam semula jadi, okay. Eco-explorer jugalah. Okay, and then tapi bukan tu saja, Aristotle ni dia minat benda lain juga. Dia suka music, dia suka psikologi, politics, okay, dan juga geologi, sastra, poem, semua tu. So he's actually a very, orang kata, people who like to questions about their life. Tapi dia ni memang suka, beliau ni suka buat pemerhatian terhadap alam semula jadi, dan yang pertama membuat kajian terhadap pengelasan organisma berdasarkan ciri-ciri fizikal dan juga berdasarkan tingkah laku organisma yang hidup. Tapi persoalan yang sering menjadi tanya tanya kepada Aristotle ni, dari mana asalnya kehidupan? Tapi sebelum Aristotle ni, ahli falsafah Yunani ni dah mula menganggap bahawa kehidupan ni bermula daripada unsur-unsur semula jadi seperti tanah, udara, haba daripada matahari, okay. Tapi Aristotle ni dia kaji lebih mendalam, dan beliau cuba mencirikan organisma ni mengikut cara ia wujud, sama ada melalui persenyawaan secara seksual
ataupun muncul secara spontan. Ini membawa kepada satu konsep yang dikenali sebagai abiogenesis, maknanya kehidupan ini muncul secara spontan, secara tiba-tiba. Contohnya kalau dulu dipercayai kalau macam daging busuk ni dia berulat, dan tiba-tiba daging busuk ni dibiarkan di tempat itu, tiba-tiba terdapat ulat yang banyak pada daging tersebut. Jadi dianggap bahawa ulat tu muncul secara semajati, mungkin disebabkan oleh unsur-unsur yang bukan hidup berada di sekeliling daging tersebut. So ini adalah kepercayaan asas mengenai kehidupan. Walaupun pada waktu tu mungkin dilihat serangga seperti lalat ni ada kaitan rapatnya dengan daging busuk berkenaan. Tapi kepercayaan ni boleh dikatakan diterima beratus-ratus tahun lamanya, hinggalah suatu hari pada tahun 1668 kita time travel lagi. Kita jumpa dengan ahli biologi Itali pula. Tadi Greek, now Italy, Mr. Francesco Redi. Okay, so Mr. Redi basically the one that menggunakan lalat ni sebagai model biogenesis, yang mana mengikut beliau ataupun mengikut ahli filosofi yang berikutnya mengatakan bahawa semua kehidupan ni bermula dari telur, omni vivum ex ego. So ini berbeza dengan konsep yang sebelumnya yang dikatakan kehidupan ni bermula dari alam sekitar, daripada kehidupan yang daripada non-living matter. So Mr. Reddy ni dia melihat adakah benar ulat-ulat yang ada pada daging yang terbiar ni muncul secara semula jadi daripada alam sekitar, kerana setiap kali kejadian ini berlaku akan ada lalat-lalat dewasa yang hinggap di sekitar daging terbiar tersebut. Jadi ini menimbulkan macam persoalan lah. Cuma mungkin persoalan ni boleh terjawab dengan mengadakan satu bentuk eksperimen. So apa yang Mr. Reddy buat, beliau telah menjalankan satu eksperimen yang mana ada daging ni dia biarkan dalam keadaan yang tertutup, ada daging ni dibiarkan dalam keadaan terbuka, yang mana lalat berupaya untuk hinggap pada daging tersebut, dan ada daging ni dibiarkan dalam keadaan separuh terbuka, yang mana ditutup dengan kain kasa ataupun mesh, wire mesh, just to avoid the flies from entering the vials. So berdasarkan keputusan yang dilihat oleh Mr. Reddy, beliau mendapati bahawa sekiranya berlaku kontak ataupun kehadiran lalat pada daging tersebut, dan boleh dilihat tumpukan-tumpukan putih yang ada pada daging tersebut, mungkin dipercayai telur lalat pada ketika itu, boleh menghasilkan lava ataupun kita punya term kita panggil ulat. Okay? Tapi istilah sebenarnya dalam bahasa Malaysia adalah berengga, yang merujuk kepada lava lalat. Okay? Jadi sekiranya tiada kontak, tiada kehadiran sebarang ulat pada daging tersebut. So ini adalah satu kesimpulan yang dibuat oleh Mr. Reddy bahawa kehidupan ini bukanlah bermula secara spontan. Ia sebenarnya bermula daripada kehidupan lain yang mungkin hinggap dan bertelur pada sumber berkenaan dan menyebabkan kehidupan itu terus meneruskan kemandiriannya di sekitaran tersebut. Jadi ini adalah penemuan yang dibuat oleh Mr. Reddy, memberikan satu impak yang besar dengan melihat kepada tingkah laku lalat saja. So again, this is actually how flies bring to discovery, how he is actually debunk the concept of spontaneous generation. So this is something that is really very interesting in terms of how the discovery being made throughout years of observations. And again, because this is actually very important, since in terms of experimentation, it actually can cause us to understand more about the living things. So I think it is the most important discovery made by Francesco Reddy. And lepas tu memang dibawa oleh Louis Pasteur about how the life begin in a sterile or non-sterile environment. So ia adalah salah satu penemuan lah. Kita travel time lagi, tengok pada tahun 1910, yang mana Thomas Hunt Morgan, penerima anugerah Nobel pada tahun 1933 dalam bidang perubatan dan fisiologi, telah membuat penemuan bagaimana sifat ni boleh diwarisi. Maknanya apakah peranan kromosom dalam membawa pencirian genetik kepada kehidupan, sama ada benda hidup ataupun mostly kepada benda hidup lah. So dalam penemuan ini, beliau telah menggunakan ratusan lalat buah
yang dikenali sebagai Drosophila species, yang mana berdasarkan model ini beliau berjaya membuktikan bahawa ciri-ciri fizikal manusia ataupun tumbuhan ataupun haiwan boleh diwarisi. Jadi model yang digunakan adalah lalat. Bagaimana lalat membawa kepada penemuan yang boleh memenangi anugerah Nobel pada ketika itu. Tapi ada juga yang orang kata penemuan yang agak penting walaupun mungkin jarang direkodkan, which is actually kita patah balik sedikit pada tahun 1235 yang mana seorang penyiasat kematian pada ketika itu, Som Su, telah menghubung kait pada kali pertama mengenai bagaimana lalat boleh digunakan dalam siasatan jenayah. Ini berlaku pada tahun tersebut yang mana satu kematian telah berlaku dalam sebuah kampung. Okay? So maknanya dekat kampung ni biasanya terdiri daripada pesawah. So, pesawah ni biasanya menggunakan sabit untuk memotong sawah. Tahu kan pisau sabit? Sorry, tak ada gambar kat sini. But basically dalam satu kes kematian tersebut, mangsa telah dijumpai dalam keadaan yang dalam keadaan yang menakutkan lah, maknanya dalam keadaan yang mana kemungkinan besar senjata seperti sabit telah digunakan dalam kes pembunuhan tersebut. Jadi apa yang dibuat oleh penyiasat kematian pada waktu itu, Som Su, beliau telah meminta semua pesawah yang berada di kampung berkenaan untuk menunjukkan sabit yang digunakan ketika bertani ataupun menjalankan kerja-kerja pertanian mereka. So apabila sabit itu diletakkan di atas tanah, lalat ni tertarik kepada salah satu sabit yang ada di situ. Lantas mencadangkan bahawa lalat ini mungkin tertarik kepada cebisan tisu manusia ataupun cebisan luka ketan darah manusia yang terdapat pada sabit berkenaan. Jadi ini adalah rekod pertama yang telah menunjukkan hubung kait serangga seperti lalat dalam siasatan jenayah dan direkodkan pada tahun 1235. Ini membawa kepada satu bidang yang dikenali hingga ke hari ini, entomologi forensik. Gambar ni gambar betul, okay. So tak perlu risau. I won't show you any other photos that might be causing any, causing rasa yang tidak selesa ataupun uncomfortable among you all. So this is going to be some more academic show to you about the entomology forensic, but it's going to be a bit kata gory lah. Tapi don't worry. Basically ini membawa kepada bagaimana lalat ni boleh digunakan dalam siasatan jenayah. Bagaimana lalat ni boleh dikaitkan dengan kematian sama ada haiwan ataupun manusia, tapi ia tidak terhad kepada penggunaan lalat semata-mata dalam bidang entomologi forensik ni. Sebab biasanya kenapa lalat ni digunakan dalam siasatan kematian ni, kalau anda nak tahu, sebab lalat adalah serangga yang kumpulan serangga yang paling awal akan tiba dan hinggap pada bangkai ataupun mayat manusia selepas kematian. Jadi mungkin dia tertarik kepada cue bau ataupun chemical cue yang terhasil selepas kematian. Itu pun masih jadi misteri lagi, bagaimana lalat ni boleh tertarik kepada kematian. Dan juga ada juga, tapi tak semestinya kepada manusia dan juga haiwan, kepada tumbuhan mereput ataupun apa-apa sisa organik. Lalat adalah kumpulan serangga yang terawal tiba. Yang pertama, apa tujuan dia? Apa peranan sebenarnya lalat ni? So, dia ni sebagai orang kata investigator kematian ke, ataupun apa yang dibuat sebenarnya terhadap mayat, bangkai ataupun benda-benda busuk mereput ni? Well, basically this is actually the natural process. Sebenarnya lalat ni adalah ejen pembersihan yang paling efisien dan terbaik di muka bumi ini. Tanpa lalat, mungkin mayat ataupun bangkai ataupun najis bergelimpangan di sekitar kawasan rumah anda. Jadi ia membantu dari segi menguraikan benda-benda yang reput ini kepada bentuk yang lebih kata mudah diterima oleh persekitaran dan menyebabkan berlakunya kitaran semula jadi sumber-sumber nutrien yang ada di persekitaran. Maknanya ia akan diceraikan dan diuraikan dan digunakan oleh mungkin serangga lain ataupun organisma lain. So ini adalah orang kata aplikasi serangga dalam entomologi forensik. Dan I can share dengan you all, I think
macam lalat ni sebenarnya dia boleh kesan kematian pernah direkod sejauh 16 kilometer away, meaning it can actually detect death from 16 kilometers away. Jauh tu, maknanya dia dah boleh detect, oh ada kematian di sana tu. So mungkin ada tempat untuk dia cari makanan semua tu. But for adults first, they don't feed on the dead body. They only oviposit, maknanya mereka bertelur pada bangkai ataupun mayat, dan larva tu akan memakan pada tisu-tisu yang ada pada mayat tersebut, pada daging-daging mayat semua tu. Tapi bukan sahaja lalat, ada serangga lain yang penting dalam siasat entomologi forensik. Tapi untuk kami sebagai entomologis forensik, apa yang kami lakukan adalah mendapatkan sampel daripada mayat ataupun bangkai. That was me, by the way, masa rambut masih pendek. So that was this actually lakonan semula dengan pihak polis, bagaimana kes forensik ni biasanya dilakukan, and of course kita tak gunakan mayat yang sebenar lah. Itu pun a dummy that actually being used as a prop for this video. But basically this is actually how the approach being made. Maknanya setiap kali ada berlakunya kematian, kami akan pergi ke lokasi dan mengutip sampel, khususnya sampel lalat daripada mayat, yang mana sampel itu akan dibawa ke makmal untuk dianalisis. So basically sampel-sampel yang dikutip ni adalah macam apa, mostly lava, okay, dan juga kebanyakannya terdiri daripada it can be lava, pupa, tapi perlu dikutip sebaik sahaja mayat itu ditemui, sebab lava ni boleh digunakan sebagai jam biologi ataupun petunjuk biologi persekitaran mayat ditemui. Saya akan tunjukkan bagaimana sampel ni boleh digunakan. Tapi dari segi siasatan ni memang agak, orang kata, mencabarlah, sebab kita perlu mengenal pasti spesies, kena anggarkan usia dia. So this is actually what we do basically as a forensic entomologist. Tapi tak terhad kepada lalat. Serangga lain pun boleh digunakan dalam siasatan berkaitan dengan entomologi forensik, seperti kumbang. Okay, yang mana kumbang ni boleh menyebabkan keresaan kepada manusia. Kalau orang ramai selalu menyebut kumbang Charlie ni sebagai semut Charlie. It's not semut actually, it's actually a beetle dari family Staphylidae. Tapi ia pun boleh digunakan sebagai petunjuk persekitaran, bagaimana forensik ni boleh diaplikasi dari segi kehidupan manusia, dan juga bagaimana forensik ni juga boleh menyebabkan kerosakan pada produk-produk tersimpan. So ini adalah skop forensic entomology, not necessarily only to investigate the time of death. Ia boleh digunakan untuk menyiasat bagaimana serangga memberi kesan kepada kehidupan manusia melalui urban entomology, dan juga bagaimana serangga ni memberi kesan kepada manusia dari segi kerosakan produk-produk tersimpan. So apa itu lalat? I nak tanya you all, apa itu lalat? So sekali lagi I nak, mungkin you all boleh tulis di chat box tu. I nak tengok explain apa itu lalat. Apa yang anda tahu, apakah ciri-ciri lalat? Apa yang lalat ni ada berapa mata, berapa sayap, berapa kaki? Mungkin boleh tulis dekat situ. So ramai tak tahu lalat ni apa. Lalat mungkin ada 4 sayap ke, sebab tak pernah tengok dekat-dekat kan. Nampak lalat benda kotor, berkaitan. Okay. Persepsi anda secara am mengenai lalat. Apa boleh mungkin kata lalat nampak hijau metalik, banyak mata. So apa lagi yang boleh nampak, sebab lalat ni something yang mungkin, yalah, kita bukannya dapat tengok lalat ni secara mungkin melalui gambar ataupun video yang anda tengok di internet, tapi lihat secara langsung mungkin jaranglah, kecuali anda ada fasiliti seperti mikroskop dan sebagainya. Tapi kebanyakannya kita akan nampak lalat ni macam sepintas lalu, macam apa Aisyah cakap, suka kacau orang, suka kacau orang masa makan lah, especially kan, nampak lalat, siapa suruh buka pintu, lalat dah masuk, macam tu. So this is actually some our perception about flies, and how basically flies being represented. Okay, so orang akan nampak lalat ni itu je. Dia akan nampak lalat ni, mungkin dia nampak mata dia merah, sebab ni mungkin refer kepada langau yang nampak pada tong sampah kan. Tapi sebenarnya lalat ni kalau diikutkan dicirikan secara am kerana mempunyai sepasang sayap ataupun 2 sayap.
So that's why dalam kumpulan ini, kumpulan yang dikenali sebagai kumpulan Diptera ni terdiri daripada serangga, sama ada lalat dan juga nyamuk. Mungkin orang confuse, kenapa ada nyamuk? Nyamuk bukan lalat kan? So actually nyamuk dalam kumpulan yang sama dengan Diptera, which is dalam kumpulan yang sama dengan lalat, which is Diptera. So which is actually belongs to the original words from the Greek word di, dua, and pteron, sayap. So maknanya mempunyai dua sayap. Okay, tapi sayap ni dia dah biasanya serangga ni kita tahu ada dua pasang sayap. Tapi untuk lalat ni special sikit sebab pasangan sayap belakang tu telah dimodifikasi ataupun diubah suai kepada satu organ yang dipanggil halters. So ia adalah orang kata kumpulan serangga yang boleh dikatakan kumpulan serangga yang terbesar jugalah. Hingga kini dicatatkan lebih daripada 160,000 spesies telah direkodkan. Tapi lalat ni paling unik sebab boleh dijumpai di mana-mana. Saya ingat waktu Encik Hardi pernah merakamkan video mengenai lalat ni, memang betul apa yang beliau berkata, lalat ni boleh dijumpai di mana-mana sebenarnya. Cuma keupayaan kita untuk mengenal pasti ataupun ngecam sama ada itu atau lalat atau tidak mungkin bergantung kepada rupa bentuk lalat yang kita agak familiar ataupun selalu tengok. Biasanya kalau yang lalat ataupun yang anda kenal pasti selalu nampak tu mungkin lalat yang jumpa pada rumah, yang ada pada sampah, okey, pada najis. Lalat ni biasanya kalau you nampak pun badan dia very green metallic, okay, mungkin bersaiz lebih kurang, you know, your apa ni, nak kata saiz ibu jari tu tak, tapi ada saiz yang macam tu sebenarnya. But dari kumpulan yang sama, macam langau adalah terdiri daripada family Califoridae. I hope you don't really yang kata rasa tak senang kalau I sebut nama spesies ataupun family, just to represent them individually. But in terms of secara armnya, bila I sebut lalat ni, you can imagine that lalat ni mempunyai sepasang mata compound, okay, mempunyai antenna, and then badannya adalah bersegmen dari segi thorax dan juga abdomen. Seperti yang saya katakan tadi, pasangan sayap belakang lalat ni dah diubah suai menjadi satu organ yang dipanggil halters. And halters ni sebenarnya tujuannya seperti gyroskop untuk membantu orang kata to facilitate waktu penerbangan. Maknanya that's why if you look through videos in YouTube, there are so many amazing videos about how they can actually maneuver instantly, membuat belokan yang tajam di ruang-ruang yang sempit, because they have this ability. By having these halters, they can actually, you know, maneuver across different, you know, areas, and this is actually very interesting. And like any other insects, lalat ni mempunyai 3 pasang kaki. Okay, so this is actually just orang kata introduction to what a fly is. So hopefully you orang kata boleh kenal lah apalah lalat selepas ni. So lepas ni mungkin kalau you nampak lalat dekat tong sampah tu, you janganlah panggil tu lalat, you panggil this is Crasomaya megacephala or nama spesies. So this is actually some thing that I want to share with you. Okay, so tapi ada juga yang mungkin mengelirukan kita sebab kebanyakan istilah yang ada di luar sana tu menggunakan lalat sebagai rujukan. Contohnya lalat kandul ataupun caddisfly. So sebenarnya yang ni pun bukan lalat, okay? Walaupun nampak macam lalat, ada betul juga ada antena, ada sepasang mata, nampak macam ada 2 sayap, tapi sebenarnya kalau you buka spread, you nampak actually they have 4 wings ataupun 2 pasang sayap. And satu lagi mayfly, okay? So this actually lalat yang bukan lalat. Okay, this is not flies, not Diptera. It's actually from different classifications or different order. Tapi dari segi kebaikan mereka pun boleh mempunyai orang kata kegunaannya tersendiri. Seperti caddisfly dan mayfly ini boleh dijadikan sebagai indikator biologi di persekitaran akuatik. For example, we do have experts about this group of insects in UKM. So basically this is not flies, I takut nanti you confuse. So untuk lalat, senang dia terbagi kepada 2 kumpulan yang besar. So satu kita panggil Nematocera, satu lagi yang biasa you all jumpa juga tu is Brachycera. Nematocera ni senang je nak tahu mana satu yang Nematocera. Dia macam nyamuk lah. So nyamuk tu pun is actually Diptera. So that's why dalam kumpulan Diptera ni kita tak rujuk hanya semata-mata kepada lalat. Kita pakai kumpulan Diptera ni sebagai kumpulan lalat dan nyamuk. Sebab untuk nyamuk dari kumpulan besar kita panggil Nematocera, tapi untuk kumpulan lalat lain kita panggil sebagai Brachycera. Sebab mereka ni macam sepupu lah, a very distant cousin.
Sebab dulu-dulu memang macam Nematosera ni dia lebih mengikut kata bentuk yang primitif lah, yang mana pada waktu dulu memang nyamuk ni memang dah wujud berjuta-juta tahun yang dahulu, tapi mungkin disebabkan oleh perubahan geologi, mungkin selepas waktu dinosaur semua pupus, mereka telah dan juga disebabkan oleh pencemaran radioaktif pada waktu ketika itu. I think betul lah kot. I think I just assume saja, but this is actually based on reading juga. And then this is actually causing some of the flies to the nematoceran to mutate, menjadi kumpulan yang lebih compact size-nya, lebih padat dan lebih efisien untuk pergerakan, dan dipanggil sebagai kumpulan Brachycera, sebagaimana lalat yang kebanyakannya you nampak pada hari inilah. Okay, so this is actually the two groups of flies. Dan nak tahu pasal lalat ni sebenarnya the best is to describe them based on their life cycle, sebab dengan mengetahui sejarah hidup ataupun kita hidup serangga ni, kita akan tahu apa peranan sebenar mereka. I ambil contoh sebagai satu contoh entomologi forensik, yang mana kita hidup peringkat larva yang paling penting, kerana larva ni memakan tisu-tisu bangkai ataupun mayat, dan disebabkan oleh sifat pemakan bangkai ini, larva ni boleh digunakan sebagai petunjuk masa kematian. So senang je konsep dia. You akan ukur, you tengok bila you collect the sample larva daripada mayat ataupun bangkai, based on the size. The longer the size, meaning they have been there longer compared to the one that actually have a smaller size. Kalau size tu lebih besar, maknanya dia dah berada lama dekat situ. This is actually a very simplified way on how to explain about how we apply larvae of flies in forensic entomology. Tapi sebenarnya lebih complicated daripada itu, sebab ia akan melibatkan beberapa proses modeling perkembangan serangga seperti lalat dan juga pengecaman spesies. So basically this is actually the concept. And then kita hidup serangga seperti lalat ni juga dia pengaruhi oleh suhu. Dengan mengetahui suhu keadaan mayat atau bangkai tersebut ditemui, ia akan memberikan kita satu maklumat mengenai berapa lama yang diperlukan oleh larva ni untuk berkembang di persekitaran tersebut. So I hope you can understand. But of course you can interrupt me anytime kalau you tak faham whatsoever. Okay, I takut nanti memang this is going to be a very brief scientific explanation, but hopefully it can clear some of a misunderstanding ataupun basic information about the importance of flies. Okay, so Dr. Zuha, yeah. Ada soalan dalam chat. Adakah biodiversity akan terjejas jika tiada lalat langsung dalam seluruh dunia? Yeah, I can say that memang lalat ni bukan semata-mata sebagai pembangkai. Because basically that's the importance of biodiversity in terms of when you study about diversity. Mungkin ramai yang tidak melihat nilai kepelbagaian serangga ni sebagai sesuatu yang penting kepada manusia, kerana dengan mengetahui spesies kita boleh mengetahui peranan mereka, sebab setiap spesies mempunyai peranan yang berbeza. Ada yang memakan bangkai, ada yang memakan sisa organik, and then ada yang memakan sisa-sisa yang mungkin ada pada tandas di rumah anda. I ambil contoh misalnya drain fly. Mungkin I tak ada gambar dekat sini tapi boleh imagine kot. And then you always encounter this group of small flies, a drain fly. Tapi mostly from the species of Clopmaya albupunctata. So for this species, kalau you tengok, you akan nampak dekat tandas ni, kami nampak macam ada small moth. Kalau you perasan, nampak macam rama-rama kecil yang selalu terbang dekat tandas tu. It's actually, sometimes it's actually very annoying. Sebenarnya larva lalat ni, dia sebenarnya memakan membrane films yang ada pada drain, pada longkang ataupun saluran air yang ada dalam bilik air. So that's why for us it's actually very important, because the larvae can actually clean up that drain filter, that membranous filter yang ada pada longkang ataupun saluran pipe. But in a way, just to explain to you how this diversity can play a very role to humans. So without having this, the value of diversity of flies, especially, there's a lot of things might be causing imbalance to our ecosystems. So that's why amat penting. Sebab saya pun pernah ditanya oleh kawan saya sendiri yang mana beliau menjumpai
banyak langau di ladang mangga beliau. So apa yang beliau lakukan adalah sebab dia ingatkan langau seperti Crasuma megacephala ni adalah jenis perosak pada buah mangga. Jadi sebenarnya tidak. Sebenarnya mereka sebenarnya membantu dari segi pendebungaan, kerana lalat dewasa ni akan pergi kepada bunga-bunga pokok mangga ni dan membantu pendebungaan. Walaupun ada lalat yang mungkin menyebabkan kerosakan seperti lalat buah dan sebagainya. Tapi dengan adanya diversity kepelbagaian serangga ni, kita kena tahu dari segi peranan mereka. So that's why buat apa yang ahli entomologis, terutamanya mereka yang mengkaji mengenai peranan lalat kepada manusia ni, melihat kepelbagaian spesies ni sebagai sesuatu yang penting kepada kehidupan manusia. So without flies, without the biodiversity of flies, it can cause a lot of harm to our ecosystem and for us human. But that's why we have to coexist. Okay, so that's very important for us to learn about the behavior. So hopefully we can clear up about the importance of biodiversity in nature. So that's why orang tanya, kenapa belajar pasal lalat ni, penting ke? Kenapa nak tahu lalat ni metas macam ni kan? Is it important? It's actually very important. Okay. So for this one, kalau you tengok dekat sini, this is actually an egg of a cluster of eggs of Megacelia scalaris. Megacelia scalaris ni lalat yang kecil. Okay, gambar tu lebih kurang sama macam gambar yang saya tunjuk sebelum ni, yang lalat yang ada, yang kata lalat terkecil di dunia tu. For this Megacelia scalaris ni, I think it is actually a very cosmopolitan species. When I say cosmopolitan species, maknanya ia bertebaran luas di seluruh wilayah biogeografi. Maknanya boleh jumpa di mana-mana, termasuk di Kutub Selatan, yang mana dia telah dibawa secara, di mana lalat ni telah dibawa secara tidak sengaja melalui transportation. Somebody brought in cracked eggs, telur ayam untuk researcher yang ada dekat sana, and then suddenly bila dilihat lalat ni berjaya menyorok dalam cracked eggs ni, it can cause a lot of trouble when being transported to a place like that. So basically it can be found almost anywhere for this Megacelia scalaris, and even it's actually being ingested accidentally by human almost every day. Orang tak tahu because lalat ni kecil, dia akan masuk dalam you ingat tudung saji you yang cantik-cantik tu kan, yang ada lubang-lubang kecil tu, lalat tak boleh masuk. But for this fly, it can actually enter the tudung saji and actually lay the eggs on your food. So you have to be very careful. And for me, occasionally bila I pergi kedai-kedai macam kedai pastry, okay, I found those flies actually just came out of nowhere, keluar daripada pastry yang telah dibungkus. So immediately I assume that the flies already laid their eggs inside the pastry. So you have to be very careful when eating it. It won't cause that serious harm. You don't need to worry. Kalau dah kita makan tu, mungkin the worst it can cause you is just sakit perut. Tapi kalau jumlah yang banyak, it can cause another situation, what we call it meiosis. Maknanya larva ni dia boleh makan pada tisu manusia hidup ataupun haiwan hidup. So we have to be very careful juga. Okay, so but this one is actually bagaimana kita hidup serangga seperti lalat ni boleh dilihat. Tapi lalat ni yang uniknya, dia tak semestinya bertelur. So kadang-kadang ada juga lalat ni dia terus mengeluarkan lava daripada abdomen. Kalau you tengok kat sini, this is actually a flash fly. We took this video masa bulan puasa, I think quite few years ago lah. We put animal beef liver, kita letak hati lembu sebagai umpan dan melihat bagaimana tingkah laku lalat dari family Sarcophagidae mengeluarkan lava terus daripada abdomennya. Jadi mungkin katakan kalau pergi kat kedai-kedai makan semua tu kan, makanan actually baru je disediakan, tapi macam mana boleh ada lava? And then you pun complain dekat tukang masak, kata I want to sue you because this makanan ni dah ada lava. So mungkin you prepare menggunakan sumber yang dah lama ataupun dah basi. But the cook might say that they just prepared the food. How come there's a lot of larvae in the food? So it might be because of this group of flies, the Sarcophagidae, because they can actually lay the larvae directly on the food that you ordered. So that's why you have to understand about the biology of this group of flies. So it's very interesting. And for forensic entomologists, we use this, the development, whether from the eggs, the larva to pupa, it can actually provide us with indicators, the bio indicators, the biological clock
about the development, and hence it can be used in forensic investigation to indicate how long the body has been exposed to the environment. Dengan menggunakan pengetahuan ni, kita boleh secara tak langsung menganggar waktu kematian. So ini yang biasanya digunakan dalam siasatan forensik lah. So lalat ni banyak, boleh dijumpai pada mana-mana dengan kepelbagaiannya yang tersendiri. So I ambil contoh beberapa yang ada dekat sini, semua yang kami telah temui di sekurang-kurangnya di UKM, but I believe even for explorer, right, Cik Hardy, he already took a lot of magnificent photos on flies, which I totally like admire, and then looking forward to meet and read all the fly that has been captured on his through his lens. Now this is a Stratumyidae black soldier fly. So kebaikan ni pada manusia banyak, bukannya sahaja sebelum ni ia boleh digunakan sebagai petunjuk waktu kematian, yang mana larva black soldier fly pun boleh ditemui pada mayat dan juga pada bangkai. Tapi sejak akhir-akhir ini ia telah diternak secara komersial untuk tujuan sebagai sumber makanan kepada poultry, dan juga boleh digunakan sebagai serangga yang membantu menguraikan sisa-sisa organik di persekitaran. Dan yang paling kerap you all jumpa kalau you pergi dekat tong sampah mana-mana tu ataupun tempat pembuangan sampah, you akan jumpa langau dari family Calliphoridae, species Chrysomaya megacephala. Let me introduce to you Chrysomaya megacephala. So the next time kalau you jumpa, you nampak yang ada mata merah, mungkin you nampak lah sikit dia punya pipi dia tu nampak macam very yellowish golden kan. So this is a Chrysomaya megacephala. Okay. Hi Chrysomaya megacephala. You tak panggil langau lagi dah. So let's say kalau you jumpa next time, you nak complain, you jumpa lalat dalam you punya soup, okay, there's a Chrysomaya megacephala in my food soup. Okay. So this is actually more scientific in nature and more specific. Okay, so this flies has been known as the langau tandas timur, sebab dulu dikaitkan dengan di kawasan oriental in warm climate region like us. Dia memang lalat yang memang selalu hinggap pada najis dan juga boleh menjadi vektor kepada penyakit-penyakit, all the pathogenic, it can be a pathogenic vector lah. Dan saudara terdekatnya adalah Chrysomaya rufifaciens, dikenali sebagai hairy maggot fly sebab larvanya mempunyai duri-duri seakan-akan seperti berbulu, tapi bukan bulu lah, it's actually a tubercle, maknanya berbentuk berduri. So it's actually common for these two species, the Chrysomaya megacephala and also Chrysomaya rufifaciens adalah dua spesies yang paling dominan pada mayat yang terletak di kawasan luar rumah. Dan juga untuk fly seperti yang lain-lain ni, like the signal fly, Platystomatidae, nampak cantik kan mata dia. So biasanya lalat ni selalu hinggap pada bangkai, pada mayat, tapi tak pernah diketahui apa tujuannya berada di situ. We eagerly try to get the larvae, sampai sekarang tak dapat lagi. So hopefully one day we can actually learn about the biology of this fly and what's the importance of this flies in forensic entomology. Lalat Sepsidae ni kalau nak ikutkan tanpa sayap, it exactly look like ants sebab mempunyai badan yang ramping. Kalau you tengok abdomen dia tu nampak agak meruncing, walaupun mungkin orang kata dia tak nampak macam lalat, it looks more like maybe nampak macam tebuan sebab nampak runcing, macam ada penyengat, but it's not a wasp because it's actually from different categories, but this is actually fly juga. Yang paling kerap mungkin jumpa dalam rumah adalah Musca domestica. So Musca domestica ni memanglah lalat yang paling kerap dijumpai dalam rumah, tapi in my opinion lah, at least I think right now it has been outranked by the scuttleflies, lalat kecil yang cakap tadi tu. And then as compared to scuttlefly, untuk Musca domestica ni dia tidaklah se-efficient the scuttleflies, lalat yang kecil yang cakap tadi boleh masuk dalam you punya tudung saji tu. So I will show you the photo scuttlefly so that lepas ni you boleh identify, oh this is a scuttlefly, belong to which species tu, bergantung lah. And then ada juga lalat ni, dia tak makan bangkai, dia tak makan najis, tapi dia makan tumbuhan-tumbuhan mereput. Sebagai contoh, lalat bunga seperti Sylphidae ataupun dikenali sebagai hoverflies, flower flies, bee flies. Sebab nampak kalau you tengok kan, it's actually mimic like a bee, betul tak? Nampak macam abdomen dia nampak kuning hitam kan, bercorak seperti bee, tapi sebenarnya ia adalah benda bunga yang agak efisien, yang mana larvanya memakan serangga lain. So
And then ada setengah spesies yang mana lavanya telah dijumpai pada mayat juga. Walaupun ia tidaklah mempunyai kepentingan yang agak jelas, tapi boleh ditemui pada bangkai haiwan dan juga manusia. Satu lagi lalat yang menyebabkan kerosakan pada kehidupan manusia dengan merosakkan buah-buahan dan sebagainya adalah lalat buah oriental, ataupun dikenali sebagai, bagi spesies yang spesifik, dikenali sebagai Bactrocera dorsalis. So ia adalah serangga perosak, dan di JKM memang ada penyelidikan yang dijalankan mengenai Bactrocera dorsalis oleh Dr. Wee Suling, yang mana beliau adalah pakar mengenai lalat buah oriental, dan ia adalah satu lalat yang penting kerana bukan sahaja sukar dari segi untuk mengawal serangga ini, tapi juga dalam pengecaman spesies, kerana mereka mempunyai, walaupun dari kumpulan spesies yang sama, tapi mempunyai ciri-ciri yang sedikit menyebabkan mereka berbeza dan dikenal pasti sebagai spesies. It's actually a very species complex lah. So hopefully I don't want to trouble you with all this, scientific jargon and everything, but it's actually a very complicated species too, to be exact. And lalat rumput, lalat dari family Chloropidae, yang mana peranannya adalah hidup dalam tumbuhan-tumbuhan reput, because this is actually kumpulan serangga. When goes back to the question, kenapa diversity lalat ni penting kan? Because they have their own roles untuk membantu kita menguraikan, membersih. Mereka adalah ejen pembersihan semula jadi yang paling efisien. Because the larva, kalau dia dah makan, it feeds the food like non-stop. You kena ingat macam ni je, untuk serangga macam lalat ni, the larvae ni kerja dia tak ada benda lain, dia makan aja, siang malam dia makan aja, dia tak tidur, dia makan all the time. And then bila ada suhu tu agak panas, dia akan makan cepat sikit. Kalau suhu tu sejuk, dia akan makan slow sikit. So this is actually how it happens. And because of that, it is actually very important. So for this fly, it's actually feed on the decomposing material. Untuk yang mungkin orang nampak macam this is very like macam nampak alien sikit kan, because it has a stalk, nampak macam bertanduk. Kerana lalat ni bukan bertanduk, tapi mata dia bertangkai. What you see at the end of each head sebenarnya adalah matanya. Yang mana untuk jantan ni biasanya mata tu lebih panjang dan dia boleh menarik lebih ramai lalat betina terhadapnya. So it goes back to the role of the larvae. Apakah kepentingannya terhadap alam sekitar? Ia sebenarnya boleh memakan tumbuhan reput untuk bagi larva-larva ni. Tapi ada juga larva ni nampak macam beetle, betul ke? Ada juga lalat ni nampak macam beetle, betul ke? Ini beetle. It's actually flies. So this is actually, kita panggil beetle fly dari family Salifidae. Sama juga larvanya hidup dalam tumbuhan berumput. Biasanya kalau you nak jumpa beetle fly ni, you pergi kawasan-kawasan yang berumput atau berbelalang. Biasanya nampak dia hinggap. And then it's actually very shy group of flies lah. Kalau you pergi dekat, dia akan cepat lari. So you have to, approach the rumput tu seolah-olah macam nak mengendap lah. But try to get that, biasanya dia akan duduk pada daun and everything. And because, kenapa dia dipanggil beetle fly? Sebab pada bahagian belakangnya ataupun bahagian belakang thorax yang dipanggil scutum. So bahagian ni agak membengkak ataupun membesar hingga menyebabkan ia seolah-olah kelihatan seperti mempunyai elytra. I think siapa yang dah follow Dr. Izfa sebelum ni mengenai kumbang kan. So this ciri ni mimic the beetle. Sebenarnya ia adalah lalat. So nampak je macam tu kan. Flat-footed fly dari family Platyvesidae, larvanya memakan fungus. So makan je. So it's actually how to find the importance of this fly is actually by looking at the behavior of the larva. Ada juga yang memakan najis, macam family Sphaeroceridae ni memang larvanya memakan najis, dan lalat-lalat dewasa ni pun memang menggunakan najis ni sebagai sumber untuk makanan bagi telur dan juga larvanya. Ada juga yang Dr. Zuha, boleh interrupt sikit. Yeah, sure. Confuse sikit, lava tu telur kan? Oh no. Kalau ikut kita hidup, okay, untuk lalat ni memang larva ni adalah peringkat yang belum matang. Maknanya untuk memulakan kita hidup, lalat ni akan bertelur, telurnya akan menetas jadi larva. Dan selepas orang kata cukup makan, larva ni akan hibernate.
sebab apa Okay. ni, dia lebih the next phase of the development. So bila dia hibernate, dia akan menjadi bentuk cocoon ataupun pupa. Oh, yang gambar tadi So, tu ya, sebab ya. saya ingat nampak macam maggot. Betul ke? Dia lain kan? Maggot lain kan? Maggot is lava. So I think the Memang maggot tu sama lah. memang lava. Oh, I see. So Tak faham. after so after maggot, before transform to a pupa, because they need to transform into an adult flies. So biasanya proses ni berlaku dalam keadaan yang agak terlindung. So pembentukan pupa ataupun puparia tu akan berlaku. Maknanya lava tadi tu, kalau tengok, I think I kena tunjuk balik lah gambar lava tu, tak apa ke? Yes, please, sebab selama Takut ni nanti you're confused. tak sangka je kena dengan lalat, sebab tu saya kenapa nak Ah, lalat, isn't it more ah, important yeah. maggot kan? Yes. So just to go back to just to revise balik yang pasal mengenai apa beza lava dengan pupa semua tu. So basically this actually process survival for a group of insects like flies. Sama juga untuk serangga yang lain. Mereka akan bertelur, okay, selepas bersenyawa, jantan dan betina. Yang betina akan bertelur, okay. So biasanya proses bertelur ni berlaku pada sumber makanan tu sendiri, sebab mudah untuk lava ni mencapai makanan. Dan selepas mereka telur, telur ni akan melitas menjadi lava, okay, and then selepas proses memakan dan mendapatkan sumber yang cukup untuk menjadi lalat dewasa, bahagian kulit lava ni akan mengeras, membentuk, kita panggil puparium, yang mana puparium ni ialah bahagian luaran lava yang mengeras lah. So dia akan menjadi pupa, peringkat pupa. So ia akan mengambil masa beberapa hari sebelum pupa ni menetas menjadi lalat dewasa. So this is actually a typical proses untuk serangga seperti lalat ni. Nampak macam Butterfly tak? Dia macam ya, butterfly. dia sama konsep dia untuk serangga sama. Cuma untuk serangga ni ada yang mengalami apa kita panggil metamorfosis lekap, ada yang tak lekap. This untuk semua arthropods lah. Tapi apa yang dimaksudkan dengan metamorfosis lekap ni, dia mempunyai kita hidup yang berbeza-beza mengikut morfologi yang tertentu. Dia ada dewasa, dia ada telur, ada larva, ada pupa. Tapi kalau dia macam dia tak gantung daripada kat bawah daun dia, macam butterfly dia tak gantung masa pupa bergantung kepada spesies juga. Sebab ada yang macam pupa ni boleh jumpa pada persekitaran sumber makanannya. Contohnya pada sampah sarap, okay, pada pokok-pokok berpot, okay. Ada juga pupa ni dia akan pergi ke tempat yang lebih tinggi daripada persekitaran tanah. Dia biasanya larva ni bila dah cukup makan kan, larva ni akan naik pada ranting-ranting pokok dan akan pupa pada sekitar ranting-ranting pokok tu. Untuk satu spesies yang saya tahulah, untuk kumpulan lalat ni seperti Chrysomaya nigripes, yang mana tujuannya adalah untuk mengelakkan dirinya daripada mungkin disebabkan oleh submersion due to water ataupun disebabkan oleh arthropod lain yang ada pada terrestrial, yang ada pada ground. So it's actually going a bit upper so that they can actually transform into pupa. Tapi kebanyakannya untuk lalat ni ada yang pupate dalam tanah. So maknanya selepas makan larva ni, they will actually bury themselves into soil, okay, masuk dalam tanah dan pupate dalam tanah. So the point is just to evade themselves from any predators, to elakkan diserang oleh pemangsa serangga lain ataupun any other organism. So that's why this is actually part of their strategy. So it can be found almost anywhere. Like you said, point yang saya cakap tadi, macam butterfly kan, dia tergantung pada daun. Itu memang cantik lah. Tapi lalat ni memang dia a bit shy sikit. So dia tak adalah nampak secantik butterfly yang bergantungan di ranting-ranting pokok tu. So itu beza dia. Okay, so basically this is actually the life cycle. Tapi yang saya cakap tadi, kepentingan lalat ni boleh dilihat pada peringkat larva ni. Apa yang dia makan, itulah yang mungkin boleh dikaitkan dengan kepentingannya. Tapi untuk lalat dewasa pun boleh juga dikaitkan kepentingannya. Sebagai contoh macam nyamuk, di mana pada peringkat dewasanya akan menghisap darah. Okay, so itu boleh menyebabkan sama ada transmisi penyakit seperti dengue dan juga lain-lain berkaitan dengan parasit. Ada dua peringkat yang mana mungkin memainkan peranan besar kepada manusia, sama ada peringkat larva pada manusia alam sekitar, yang mana peringkat dewasa ni banyak dikaitkan hubung kaitkan dengan manusia dan juga haiwan lain.
So this is actually bagaimana kepentingan lalat boleh dilihat secara semula jadi. Okay. So Okay, itu jadi adalah beberapa. Dr. Ya. Zuha cakap tadi ada 100 lebih 100 lebih spesies atau order ke? Ada lebih 160,000 spesies lalat yang 60,000. Masya Allah. so bukannya Tak sikit, cukup banyak. masa lah dalam webinar ni nak tunjuk semua. I cakap on behalf of lalat. Tapi kalau my team bercakap on behalf of beetle, for example, they claim the beetle are the most diverse group of insects on earth. Lalat pun sama juga, the most diverse group of insects on earth. Memang banyak. So nanti I akan tunjuk yang scuttleflies alone, berapa banyak species yang ada, because that's going to be the final part of the lecture lah about this small group of flies. So ada lalat yang mana ada kepentingan bukannya terhadap vertebrates like human or any other animals, tapi ada juga yang memberi kesan kepada invertebrata lain. Contohnya this is robber fly ataupun lalat perompak, ataupun dikenali sebagai assassin fly, yang mana sumber makanan utama lalat dewasanya adalah serangga lain yang terbang. Okay, jadi ia adalah satu lalat yang mungkin boleh dikatakan bersifat carnivorous lah, basically, because it actually feeds on any other insects. And it's actually very interesting because it is one of the most photogenic flies that can be found in the forested areas. So kalau macam you all pergi tu, kemungkinan besar you akan nampak dia akan hinggap pada ranting-ranting pokok dan senang untuk diambil gambar, sebab biasanya dia akan berada di situ just to look for any other smaller flying insects that flying around the areas and use them as food. And ada lalat berkepala besar. Ini yang kami jumpa dekat Bangi. Tapi quite common sebenarnya kalau you tengok dekat kawasan hutan. Lalat ni kalau you tengok dari sisi, bila dia terbang, seakan-akan you nampak macam microphone yang terbang because this actually has a very huge head. And then the most of the entire head is actually covered by eyes. So maknanya memang you nampak macam microphone lah terbang. Jadi microphone tu ada sayap. So it's actually very interesting fly, and for this fly, the larvae is actually a parasite to lalat kekeria ataupun crane fly. Lalat kekeria ni yang mana pula lalat kekeria ni? Ni lah contoh lalat kekeria ataupun crane fly ataupun daddy long legs. So orang panggil daddy long legs lah, sebab kaki panjang kan. Oh, ini daddy long legs lah. Ingat dia family dengan spider ke tak bukan, dia lalat kan? Ini lalat untuk crane fly ni. Tapi ada banyak actually the terms about the problem about using general terms to describe about insects ni, kadang-kadang it consists of perhaps different categories ataupun different order of insect itself. So ada yang refer kepada crane fly, so but ada yang refer kepada kumpulan serangga lain, but usually daddy long legs also can be referred to the crane fly as well. So biasanya banyak kumpulan ataupun spesies crane fly because it can be a very good indicator in the forested environment because the larvae can feed on so many things, and kadang-kadang orang mistaken kata this is actually nyamuk. Tapi it's true because it belongs to the same lineage as the nyamuk, which is from the group Nematocera, but I think again it's actually very diverse in a way. Then yang ni I nak pergi a bit detail sikit. Hopefully ada masa sikit lah. Because this is actually a very interesting fly. We have been studying this fly for almost like 10 years about I think more than 10 years already, about this importance of scuttleflies, lalat for it, ataupun usually the common names adalah scuttlefly, scuttle, C-S-U-T-T-L-E, scuttle, meaning they scuttling on surface. Because kalau you tengok lalat ni biasanya you boleh jumpa sebenarnya dekat dapur ataupun dekat restoran mana-mana. Instead of flying, dia lebih gemar untuk berlari. They can actually run erratically on the surface, nampak macam berlari-lari laju. Sekejap berhenti, lepas tu lari, lepas tu berhenti, baru lari. So nampak memang kartun sikit lah perangai dia ni. But basically it can be a parasitoid to any other group of invertebrates, but it can actually be a very important, can give a great variety of importance to human and other animals. So lalat ni kecil saja saiznya. So paling kecil pernah direkodkan adalah 0.4 mm dan paling besar sekitar 6 mm. Tapi biasanya the average size is around 2 to 3 mm.
paling unik bagi saya lalat ni adalah kerana ada spesies yang mana tak ada sayap. So memang you tengok ni apa nak kata ni, is it semut, nampak je semut kan, tapi sebenarnya this is actually a scuttlefly, lalat forit, tapi tak ada sayap. So this is a Polycyphora borinquensis, a species lalat yang ditemui pada bangkai di Bangi, yang mana ia adalah lalat betina yang tidak mempunyai sayap. Tapi lalat jantannya ada sayap. So macam mana lalat betina ni nak pergi travel cari makanan? So menariknya mengenai lalat ini, lalat jantan yang ada sayap tu dia akan angkat lalat betina ni yang tak ada sayap. Memang very romantic lah lalat ni. Dia akan angkat yang lalat yang betina yang tak ada sayap tu pergi dekat sumber makanan untuk makan ataupun bertelur pada sumber makanan tersebut. So this is actually one of the flies yang interesting dalam group scuttlefly ni. Itu cakap yang tak ada sayap. Ini yang lalat tak ada sayap, tak ada kaki, also belongs to the scuttlefly. Only can be found in Malaysia. So this is actually very interesting discovery being made in 2000, around 2009, 2010, and then lalat forit ataupun scuttlefly ni tidak mempunyai kaki dan tidak mempunyai sayap untuk lalat betina. Sehingga kini jantannya belum pernah direkodkan dan tidak diketahui. Untuk lalat ni sebenarnya ia adalah kleptoparasite, meaning they actually bukan parasite secara memangsa ataupun memakan serangga lain. Tetapi lalat forit ini dia menyamar sebagai larva semut dan biasanya dijumpai pada sarang semut. So apabila dia menyamar sebagai larva semut, semut-semut yang ada di sarang tersebut akan memberikannya makanan, akan memberikannya perlindungan. Jadi mereka anggap bahawa lalat forit tanpa sayap dan tanpa kaki ni daripada jenis Vestigipoda ni sebagai sebahagian daripada komuniti mereka. Jadi mereka akan menjaga lalat ni. So dia panggil kleptoparasite ni sebagai orang yang suka, bukan orang lah, maknanya lalat yang suka tumpang kaki lah, maknanya nak makan free, senang, hidup senang. Sebab tu, but basically they actually just getting the food from the ants and then mimic ant larvae. It's actually very interesting, very unique. Tapi sebenarnya untuk lalat forit ataupun scuttlefly ni boleh dijumpai dalam kes forensik di Malaysia. 3 spesies yang you tengok dekat sini, the Megacelia cotinura, Megacelia spiracularis, the Megacelia scalaris are the most important group of flies or insects, fly species yang boleh dijumpai pada mayat atau bangkai yang dijumpai dalam rumah ataupun dalam bangunan. And we have encountered numerous specimens of scuttleflies dalam kes forensik yang mana belongs to this particular species of flies. And because of the size of the flies is so small, okay, around 2 millimeters and 2.5 millimeters, it can actually penetrate through small openings. So that's why I katakan kalau macam ada mayat dalam rumah kan, dalam bangunan, so agak mustahil lalat ni nak sampai. Kalau sampai pun mungkin ambil masa yang agak lama. Tapi for this fly, it can actually penetrate through small openings and reach the corpse ataupun mayat ni faster than any other group of insects. And apparently there's one species of flies belong to the same group known as coffin flies, but that one belongs to the species Conicera tibialis. For Conicera tibialis, it can penetrate through ground, okay, untuk mencapai mayat yang ditanam. And the larvae and the adults can live inside the coffin for many generations. Maknanya lepas dia makan, ada larva feed, dia jadi lalat dewasa tu pun dah bertelur pada mayat tu, and then the process keep on ongoing sampai bila-bila. Okay, so this is actually one of the species known as the coffin flies, the Conicera tibialis. So belongs to the same group. Because we see the importance of this scuttlefly, how diverse they can be presented, what the importance of them. Because of the small size, they can be a very efficient decomposer dalam keadaan yang tersempit ataupun tersorok whatsoever. So we study about the fly. So I went to Cambridge University to learn from the authority himself, Dr. Henry Disney, and the collaboration is still ongoing. And because the Cambridge University Museum is currently holding the largest specimens of scuttleflies from Malaysia since 1970s. And apparently, because of this, a lot of different discoveries that we made so far and the findings,
it changed my perceptions about the forensic entomology. Sebab selama ni I ingatkan forensic entomology ni it's all about death, you know, pasal mayat, pasal orang mati kena bunuh, pasal bangkai, pasal najis, okay. But looking at Scatterfly, it changed my perspective that life exists after death. After all, okay. So maknanya lepas kematian sebenarnya ada kehidupan lain selepas kematian tu, which is can be, you know, look through the eyes of the flies. It's actually very beautiful. So I learned from Dr. Henry Disney, and Henry Disney, kalau you nak tahu, I just share lah with you guys. Henry Disney is more than 80 years old, okay. He basically already blind one eye and purblind the other. Maknanya mata sebelah lagi pun dah tak nampak dah, because he had these medical conditions lah. And apparently with all that kind of disability, he still managed to discover new species until today. And he is the best reference so far to learn about the scatterfly. Okay, so actually much of my work inspired by his efforts to categorize all the insects. So sebagai orang kata nak tunjukkan betapa pentingnya, okay, lalat ni kalau nak dianggarkan dari segi jumlah lalat yang ada di bumi ni, okay, dibandingkan dengan jumlah manusia yang ada di bumi sekarang ni, kita boleh anggarkan bahawa untuk setiap manusia terdapat 17 juta lalat pada seorang manusia. Nak tunjuk how diverse, how they actually spread all around the earth. Okay, so of course lah, this is actually quote from the book as well. Okay, so I think that will be all. I ada quiz kalau you all berminat nak buat lah. So just simple questions lah. Tapi mungkin kita boleh kecil. kalau tak boleh pun cuba je lah. Okay. So just for the sake of, you know, making things interesting. Okay, ciri-ciri utama seekor lalat, apa dia? Mempunyai 4 kaki, boleh menyengat, mempunyai 2 sayap, elytra berlindungi sayap. So yang mana? Dua sayap ke? Itu C. C mempunyai 2 sayap. Betul. Okay, alright. Ni semua kat sini ni audience ni malu-malu budak-budak ni. Betul. It's okay, tak apa. Soalan kedua, yang mana serangga berikut bukan di bawah order Diptera? Tadi aku cakap Diptera terdiri daripada lalat dan nyamuk kan? So apa yang terdiri daripada Diptera? Lalat buah. Yang mana bukan? Nyamuk, langau, lalat kandul. Which one is not Diptera? Okay, ada seorang jawab B. Nyamuk. Nyamuk is Diptera. Nyamuk is Diptera. Just kena ingat, Diptera terdiri daripada dua kumpulan yang besar, lalat dan nyamuk. So kalau dekat sini, jawapan yang tepat adalah lalat kandul ataupun caddisfly. AJ dekat sini lah. I kena betul bagi tahu orang betul-betul. Caddisfly is not a fly. Okay. Rupa macam mana? Okay. Rupa dia macam mana? Rupanya tadi ada tunjuk tadi, mula tadi sekejap tunjuk. So ada yang bukan lalat tu. Siap. Caddisfly yang sebelah kiri tu bukan lalat. Oh ya. Okay. Macam moth Is it moth? Tak sedikit kalau ikutkan dari segi lineage tu agak dekat dengan moth lah. Dari kumpulan untuk moth daripada order Lepidoptera. Untuk caddisfly dari order Trichoptera. So ramai orang ingatkan this is actually lalat juga, sebab sebut fly kan orang mesti kata fly tu lalat. Fly. Kandul. So yang soalan yang seterusnya, apakah faedah lalat pembangkai? Maknanya lalat yang memakan bangkai pada manusia ni, apa faedahnya? A, sebagai kawalan biologi. B, siasatan waktu kematian. C, rawatan penyakit. Dan D, menjaga kualiti udara. Okay, yang mana? Apakah faedah lalat pembangkai kepada manusia? Mesti ada yang cakap B. Betul B. Oh, ada cakap A, alamak. Kawalan biologi. But actually separuh betul sebenarnya. Tapi yang paling tepat lalat, sebab I refer kepada lalat pembangkai ni, lalat yang memakan bangkai. Jadi jawapan yang paling tepat adalah B, untuk mengetahui siasatan waktu kematian. Okay. Okay. Ini soalan terakhir dah ni. Okay. Musca domestica. Musca domestica dikenali sebagai A, lalat bunga, B, lalat daging, C, lalat askar, dan D, lalat rumah. Yang mana satu? Musca domestica.
Rumah. Ya, dia orang cakap Lalat rumah, ya betul. Ah. Nampak domestika rumah, lalat rumah. Okay, next time kalau you jumpa lalat yang I tunjuk tadi tu, yang nampak, dia tak nampak stripe kat belakang tu lah, tapi you nampak yang nampak macam colour kelabu sikit tu kan, style agak sederhana, tu biasanya lalat musca domestica ataupun lalat rumah. Lepas tu kalau you jumpa kat makanan, dia kata, this is musca domestica, ni lalat rasa mayang biasa kepala. Be more specific, okay, be more scientific. Okay, so I think that will be all. Tadi I attend my briefing untuk my kids school tadi, dia mulakan dengan pantun. So I pun akan tutup kuliah I dengan pantun jugalah. Okay. Ada lalat di atas meja, lalat terbang di atas kepala. Luruskan niat dalam bekerja supaya kerja mendapat pahala. Okay, so I think that will be all from me. I don't know Dr. Zuha, kalau kita boleh change perception easily like you, tiap kali nampak lalat kena belajar nama saintifik dulu baru boleh cakap semua tu. Tapi tak apalah, I akan tolong jawab sikit. Ada yang tanya soalan kan, macam Soraya tanya what inspired you to be passionate about flies kan. Most people don't like them. Yeah, but basically I cerita tadi itulah about passion about flies ni memang betul. Like I said, I can be honest lah, maknanya I dulu memang tak pernah fikir that I want to learn about flies because I don't see any importance in them basically, sebab tak nampak apa kepentingannya. So even when I was a kid, when I look at maggots ataupun berengga pada sampah pun, I hold the same belief like Aristotle did, that because you letak sampah, because of there's going to be like a mass of bacteria in the sampah, it can create the maggots. But actually sebenarnya it caused by the flies that actually lay the eggs on that filth material. So this is actually how we can see the importance of flies. And what inspired me to look into flies, because first of all, you can see that the flies is actually important in so many ways. And apart from at least in my field, just to discover what the importance in death, but for other areas, it's more on interacting with the nature. So there's going to be a lot of things that we still do not know about flies. So that's why we need to learn about them. And then ada yang tanya juga, admin tanya, are there any diseases that that lalat can pass to people? Of course, yes. Like musca domestica has been known to transmit pathogenic diseases like taun, cholera, and also for nyamuk, of course, from the diphtheria can also transmit because of like nyamuk like Aedes can cause the dengue fever to human. So this is actually some of other role ataupun effect of flies on human. But of course we have to learn about them in order to strategize control, and also to make sure that they minimally affect the human. We can't escape from them basically, so you can't really eradicate them, but you have to design your life to ensure that you're safe from them, and also to make sure that you don't harm the environment as well at the same time. Jadi sekarang ni kita kena nasihatkan anak-anak kita, ada setengah suka beli yang flies water electric tu kan, lepas tu dia bunuh kan semua tu kan, sebab so we have to start doing that, is it? Have to advise kena kalau it can cause harm, of course lah, you kena avoid. You can use any methods necessary, but as long as you don't like orang kata apa ni, secara massively kill them, fine. So janganlah kata Dr. Zuha kata jangan bunuh lalat, so you biar je lalat ni hinggap kat you. Tapi tak, it's actually part of the that's why we learn about the insects, because we want to know them, their specific behaviors and understand them. So that's the most thing. Because human, kita tak boleh escape ourselves from development. People say that development can cause harm to the ecosystem and everything. That's true, but we have to do it wisely. How to strategize by learning from the behavior peacefully. Yeah, that's right. Yeah, so nak tanya satu bang, my question Datuk Zuha, this is a very curious long time, dekat kedai-kedai jual makanan kan banyak lalat kan,
So dia letak lilin lah, dia letak air dalam plastik lah, macam-macam dia letak situ kan. Actually, does it work? I mean, what is it that Lalat tak suka? Betul ke tak suka api? Actually, for me kalau yang macam letak lilin ataupun it's actually not really because actually part of the methods untuk kawalan serangga di restaurant, for example, is actually just to make sure that the food always in dalam keadaan suhu yang optimal kan. Tapi ia tidak bermakna yang macam lalat ni dia tidak akan hinggap, akan ada yang hinggap bagaimanapun, dan juga proses perebutan ni bukan hanya disebabkan oleh lalat tapi disebabkan oleh bakteria. Jadi dari segi kata apa ni, menggunakan lilin ataupun jaring sebagai kawalan tu adalah kawalan semata-mata sebagai deterrence. Tak bermakna dia boleh menyelesaikan masalah tapi boleh mengurangkan kehadiran lalat lah basically. Tapi itulah yang penting but you have to look at flies sebab sometimes bukannya lalat besar yang kita tengok, ada lalat kecil yang kita tak nampak. So that's why when I did yang seperti yang I cakap tadi tu, bila jumpa lalat ni pada pastry kan, so I did inform the seller. I beritahu, I kata I beritahu memang this kind of enclosure ni tak effective for scatterflies. So and then I pernah juga pergi kedai makan, jumpa a cluster of low fly eggs on the ayam goreng. So I took that ayam goreng and then I bring to the tukang kedai tu lah. I beritahu I think you have to remove the ayam goreng ni sebab contaminated by flies. So this is fly egg as an evidence lah, tunjuk. So dia tanya I, macam mana abang tahu? Takkan nak kata I buat PhD in flies. PhD kan. So I kata lah, this is actually so basically I kata lah, this is actually kalau you makan terdedah memang senang lah, lalat akan hinggap. I kata macam tu lah. Right. So Dr. Zuha, actually lalat tu nak want to lay the egg tu kan, berapa lama, dia hinggap je dia dah boleh buat telur dah, betul ke? Tak juga, dia bergantung sebab dia ada satu yang kita panggil macam pre-ovulation, tempoh pra-oviposisi ni pun masih tak dapat difahami dengan mendalam bagaimana bertelur ni berlaku sebaik saja lalat tu hinggap. Sebab benda ni penting dalam entomologi forensik, memang penting sebab dengan mengetahui berapa lama tempoh lalat ni hinggap dan juga dia bertelur, ia boleh memberikan kita anggaran lebih paling dekat dengan waktu kematian yang sebenar lah. Tapi boleh dipengaruhi oleh pelbagai faktor. Mungkin dari segi substrate makanan itu sendiri, dari segi kematangan telur dalam abdomen lalat betina itu sendiri. Tapi berdasarkan orang kata pematian ataupun kajian, bila kita tengok macam telur tu berapa lama ambil masa untuk telur tu menetas jadi larva. So biasanya dia tak ambil masa kurang daripada 6 hingga 8 jam. Biasanya dalam tempoh 8 jam telur tu akan menetas jadi larva. Dan akan ambil masa beberapa hari, sekitar 3-4 hari, bergantung kepada spesies dan suhu juga. Berapa lama larva itu akan memakan sisa-sisa dan akan bertukar menjadi pupa. Jadi semua proses ni turut dimainkan peranannya oleh persekitaran juga, seperti suhu, akses kepada makanan dan sumber. So itu adalah salah satu benda yang penting lah. Okey, Dr. Zuha, banyak betul belajar ni. InsyaAllah nanti kita meet up nanti slide semua tu boleh kita buat e-book untuk anak-anak kita ke macam mana ke, sebab memang tak boleh ingat semua ni. It's okay, tak apa. I try to tailor with the audience lah, tengok macam mana so that content tu boleh. So ada juga content yang ambil tu from not from my own source, so I take it. So thank you very much. Terima kasih untuk pantun tadi. Alhamdulillah. Ada seorang ayah dalam chat tu, dia cakap dia belajar negeri Selangor tu dapat nama daripada langau. Oh ya, apa? Actually I pun tak tahu ni sebenarnya. So so itu basically I pun this is actually quite new for me. I pun tak tahu yang Selangor tu kataan daripada lalat, but I'm not so sure whether Selangorians are really okay with it or not. Itulah kita. What we have to do, we have to do, kita kena coexist. Sama ada monyet ke, tenggiling ke, lalat ke.
So persepsi kita insyaAllah kalau macam saya, kalau apa-apa automatic terpih saja sebab reaction je kan. InsyaAllah saya akan That's right. cuba jangan buat begitu dan be kinder and all that insyaAllah lah. But terima kasih lah Dr. Zuha for all your my pleasure. knowledge. It be very itulah tengok dah 1.5 jam dah tak sangka. Itulah. Alhamdulillah. InsyaAllah kita boleh buat sesi lagi sekali. Nanti kalau ada apa-apa nanti kita punya member semua akan dapat recording, dan kalau ada soalan apa-apa kan menuju kepada kita Eco Explorers Malaysia. So dari pihak Eco Explorers, terima kasih kepada semua partisipan yang sudah datang, yang sudi datang pagi ini, dan juga Dr. Zuha kerana ni attempt kedua sebab hari tu aborted, dan alhamdulillah Dr. Zuha dapat join us hari ini. InsyaAllah kita dapat peluang lagi sekali bertemu lagi dan belajar lebih banyak lagi. Kalau kita dengar setiap manusia ada 17,000 juta lalat. I think bukan juta tadi tu, more than million. I think kalau ikutkan ada 17 juta lah. 17 juta. 17 juta. So kalau 6 bilion manusia, Masya Allah. Okay, we have to accept insyaAllah. Okay. Baik, terima kasih lagi sekali Dr. Zuha. Semoga sihat, safe and everything. Dan insyaAllah one day Eco Explorers kita akan buat program lagi sekali, dan terima kasih daripada semua pihak Eco Explorers, dan insyaAllah kita jumpa lagi satu hari. Okay, terima kasih partisipan, terima kasih semua datang. Kalau ada soalan lagi tolong email sebab sekarang dah pukul 12.30 dah lama sikit, dan kita akan sambung conversation perbualan kami dengan Dr. Zuha melalui email dan sebagainya. Okay? Alright, sure. Terima kasih Dr. Zuha. Take care. Okay, sama, my pleasure. Okay. Jumpa semua lagi. Okay, alright. Thank you. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Okay, Farhan, can you stop the recording? Farhan.